Calon Barisan Nasional BN Dun Rantau, Datuk Seri Muhammad Hassan kembali berkempen untuk PRU Dun ke-15. Keadaan kesihatannya telah bertambah baik. Saya baru setengah hari ini saya turun padang kerana demam kan, demam sesama. Alhamdulillah bila cek darah itu dia kata bukan orang kata bukan influenza, cuma demam sesama tapi teruk kan. So dapat saya turun hari ini memulakan kempen saya semula di Dun Rantau dalam siri masa berkempen. Pemerhatian saya setakat ini alhamdulillah ya, sokongan daripada pengundi-pengundi penduduk di kawasan rantau amat baik ya. Beliau memulakan semula kempennya dengan menghadiri majlis pemimpin bersama masyarakat Melayu, Cina dan India di Dewan Terbuka Bola Keranjang Kuala Sawah Rantau. Datuk Seri Muhammad merupakan ADUN Rantau sejak tahun 2004. Bagi PRU Dun ke-15, beliau akan disaingi calon Perikatan Nasional Rosmal Malakan.